<applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du Yang dihormati Al-Fadhil tuan imam Pengurusi Yang di-kuasa Masjid Al-Ubudiah muslimin dan muslimat para pencinta ilmu di alam nyata dan juga di alam maya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini kita sudah 20 22 Rabiul Awal 1445 kita akan teruskan bacaan kita dalam sebuah kitab nama dia Tahzibus Sirah ringkasan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditulis oleh seorang tokoh ulama masyhur dalam dunia Islam ini iaitu nama dia Al-Imamun Nawawi Al-Hafiz Al-Imamun Nawawi Lahir pada tahun 631 Meninggal 676 Umur dia 45 tahun Tak sempat nak kahwin Tak tinggal zuriat Tapi dia tinggal zuriat yang sangat ramai Iaitulah kitab dia Dan orang-orang yang baca kitab dia Yang terus berdoa Setiap hari dan setiap malam Rahimahullahu ta'ala Inilah peninggalan yang utama Salah satu daripada apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata ilmu yang bermanfaat. Salah satu daripada uh, pahala yang tak putus kita tinggal ilmu yang bermanfaat. Jadi pada sambungan kita di sini muka surat 57 mukjizat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dia panggil mukjizat. Apa dia mukjizat? Hari nah, kita akan belajar tentang mukjizat. Kalau kata mukjizat Allah Taala beri kepada nabi. Nabi dia panggil mukjizat. Lain daripada nabi dia panggil karamat. Nah, kita sini biasa orang panggil oh dia ni ada keramat dia ni, tok keramat ni. Nah, orang gora dia kalau kalah paling ramah sekali orang keramat di Malaysia ni, kau lupa. Eh, keramat lakon for dia tu. Orang keramat kubur keramat tok. Aduh. Swita pun keramat Nama tepat tu gua kaya Karamat Untuk orang-orang yang salih Awliya illahi salihin Allah beri karamat Satu lagi Masalah kita nak kesan Macam mana kita nak kenal Hak ni karamat Hak ni Benda khuzak balat dia panggil Macam dukun-dukun Bomoh-bomoh Ada juga benda pelik dia aini kita nak macam mana kita nak kesan nak apa ni nak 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 ada parameter kayu ukur kita kata orang ni karamat orang ni khuzab balad alain biasanya karamat ni Allah Taala beri kepada orang-orang yang soleh orang soleh ni sebagaimana kata di ulama salaf dia kata orang yang beramal dengan syariat Allah maka Allah Taala buka kepada dia karamat kemuliaan Adapun orang-orang ahli-ahli dukun, ahli bomo yang mengaku benda-benda, dia juga ada benda pelik juga. Dia panggil ada benda ajaib juga, tapi bukan itu karamat. Itu satu perkara yang Allah Taala nak uji dia. Nak uji dia, uji kita hok tengok dia. Ada orang percaya. Maka kita kena hati-hati dalam bab ini. Nah, dalam bab nak beza di antara karamat dengan bukan karamat. Baik, kita tak sepanjang di situ kita nak pergi kepada mukjizat Nabi. Semua Nabi Semua Rasul Allah Ta'ala beri kepada mereka mukjizat. Apa dia makna mu'jizat? Iaitulah satu perkara Yang ajaib Yang di luar daripada adat kebiasaan Banyak Allah Ta'ala beri kepada Nabi ni banyak Tapi benda tu dah berlaku Dah berlalu Menjadi catatan dalam sejarah dia tak akan berulang lagi kecuali mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok ni pelajar yang ada kitab muka surat 57. Kita baca kitab. Kalau tidak tak habis pula. Li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mukjizatun zahiratun. Bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah memiliki mukjizat-mukjizat -mu dan tanda-tanda yang sangat nyata yang mencapai ribuan dan cukup masyhur. Ada ha, banyak hak nabi. Sepanjang nabi kita hidup ada yang mukjizat. Di antara mukjizat yang teragung. Tuan tuan tanda di buku tu. Mukjizat yang teragung yang tidak tidak terpadam dan dia berterusan sampai kiamat dia panggil mukjizatul Quran. Al-Quran ni mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia merupakan mukjizat yang nyata dan bukti yang menakjubkan tidak ada kepalsuan dalamnya sedikit pun. Nah, orang baca Quran kita akan jumpa semua maklumat yang dulu dan kemudian. Diturunkan dari Allah yang Maha Bijaksana lagi Maha terpuji, Al-Quran telah melemahkan pakar bahasa Arab pada zaman yang paling fasih dan mencabar mereka untuk mendatangkan satu surah saja yang semisal dengannya walaupun mereka dibantu oleh semua makhluk. Jadi Allah Taala cabar Kurish Orang okay, kuris ni orang yang fasih dia, dia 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 di ummi dia tak baca tak menulis tapi dia fasaha bolaga dipanggil orang yang hebat dari sudut bahasa maka Allah cabar dia muti Quran buat mai Quran satu surah ke satu ayat ke satu Quran buat mai kalau boleh jadi adalah kurish, cuba-cuba nak buat tak jadi dia tera nak tiru surah Al-Fil Dia pun buat Al-Fil Wama ma adra kamal fil Mu gajah tu Gapa dia gajah Khartum tawil Jismun kabir Belala panjang Tubuh besar Faham gapa dia Quran lagu tu Ha, itu dia panggil dia panggil benda yang tak ada faedah maka tak sedut tiru tak mungkin nak tiru ha, maka Allah kata jadi Allah Taala cabar kuris. Qul la in ijtama'atil wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadzal qur'an la ya'tu nabiy misli walau kana ba'dhum li ba'dihin zahira. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya jika sekalian manusia dan jin berhimpun dengan tujuan hendak membuat dan mendatangkan sebanding dengan Quran ini nak cuba nak tiru mereka tidak akan dapat membuat dan mendatangkan yang sebanding dengannya walaupun mereka bantu membantu sesama sendiri surah al-isra ayat 88 Allah mencabar mereka dengan jumlah mereka yang begitu ramai kefasihan yang tinggi dan kuatnya permusuhan mereka terhadap Islam manakala mau berani mari ya mari buat tiru Quran atau cabar Quran Cabaran tersebut kekal sehingga ke hari ini dan mereka kekal tidak mampu untuk menyatu menyahutnya. Jadi kita hari ini ana tulis, tuan-tuan tulis dekat buku tu kata-kata, kita kata siapa cabar Quran dia akan tercabar. Siapa cabar Quran dia akan tercabar, maknanya orang yang cuba nak lawan Quran dia akan kecundang, sama ada dia masuk Islam atau dia makin makin jahat. Dua tu ya. Kalau kita baca dalam sejarah Orang-orang yang masuk Islam Tuan-tuan boleh cari dalam internet Orang putih Orang barat Yang mengkaji Quran untuk condemn Quran Kebanyakannya masuk Islam Salah seorang yang disebut Tulis nama dia Gary Miller Gary Miller ni orang Kanada Dia diberi geran oleh kerajaan dia Untuk mencabar Quran Cari Quran Di mana kelemahannya Di mana fakta yang salah untuk kita beri kepada pendakwah Kristian nak lawan kita. Tuan-tuan apa jadi? Lepas tahun dia kaji, bukan Quran yang ditemui kelemahan, dia masih Islam. Ha, nah, itu, itu kita kata, siapa dia cabar Quran, dia akan tercabar. Dia akan tewas sama ada dia masih Islam ataupun dia makan kafe lebih jahat lagi. Dua tu ya. Jadi mudah-mudahan kita hari ini para jemaah sekalian Apabila kita mendekati Al-Quran Kita tadabur Al-Quran InsyaAllah makin mantap iman kita Makin kuat kepahaman kita Dan makin orang panggil bermaya Kita dalam memegangi, memahami agama Yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita Baik Maka cabaran Allah Ta'ala sampai hari ini tak ada siapa boleh buat Tidak ada siapa yang mampu untuk mencabarnya tentang tajuk Quran ni kita dah banyak bincang banyak kali. Ada sebuah buku yang saya usulkan nama dia Absyiru. Ha, nanti cari buku itu menarik sebab kita cuba tadabbur Quran dengan dengan perbincangan tajuk yang pendek-pendek tapi senang untuk di dipahami insya-Allah. Adapun mukjizat-mukjizat mu lain lain daripada Quran maka tidak dapat dikira sama sekali kerana mukjizat baginda terlalu banyak. Sentiasa diperbaharui dan boleh bertambah setiap hari pada masa hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya mukjizat berlaku pada masa hidup Nabi. Bila Nabi dah wafat, mukjizat terhenti. Yang ada lagi Al-Quran yang tak boleh dicabar oleh sesiapa. Siapa dia berdamping dengan Quran dia dapat hidayah. Siapa dia jauh dengan Quran maka mereka akan kecundang. Kata Nawawi rahimahullahu wa taala, "Walakin azkuru minha amsilatan." Namun saya akan cuba menyebut beberapa contoh supaya kita boleh tahu apa dia makjizat yang telah berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan banyak lagi perkara-perkara yang boleh kita kita belajar. Baik, Anak akan baca secara ringkas. Kalau nak cerita setiap mukjizat ni, satu hari satu malam satu mukjizat. Kalau kata nak nak teruskan lepas pada ni kita sambung balik insyaallah. Malam ni kita dengar cerita dulu Yang pertama Bulan terbelah Bila ke bulan terbelah Waktu Nabi berada di Mekah Dalam surah Al-Qamar uh, Iqtarabati sa'atu Wan syaqqal qamar Dalam Quran Tuhan sebut Iqtarabati sa'atu wan syaqqal qamar Ketika hampirnya kiamat Bulan terbelah Zaman Nabi memang terbelah bulan Orang kapi tengok, boleh ada dua jadi comok-comok kadang-kadang cerita cerita pelik-pelik ni berlaku ada kata boleh terbelah Nabi duduk atau Bukit duduk Mekah dia masuk dalam baju kiri keluar baju kanan itu tidak sahih tapi bulan terbelah sudah jelas disebut oleh Allah Azza wa Jalla dalam Quran in al qamar itu salah satu daripada tanda mukjizat jadi masalah Quraisy ni dia tengok dia tengok depan mata dia benda itu berlaku tetapi masih lagi kerah kepala tak dengar kata pasal itulah bila orang duduk menasik, duduk menyanyi laukana bainana alhabib kalau nabi ada bersama kita kita kata alhamdulillah nabi sudah wafat yang ada bersama kita ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mukjizat dia masih ada lagi Quran sunnah nabi ada bersama kita kita pula berpegang sebagai ahlu sunnah wal jamaah mana orang pegang dengan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam kita mengatakan Alhamdulillah Kalau kita hidup dengan Nabi Kita duduk mana? Tak tahu Duduk dengan Nabi Bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Bersama dengan Abu Hurairah Alhamdulillah Tapi takutnya kita duduk di kelab Abu Lahak, Abu Jahan Nak no, apa? Sebab itulah kita kata tak usahlah kita duduk merayu laukana bainana memang nabi ada bersama dengan kita apa dia sunnah dia masih hidup Quran dia mukjizat al khalidah yang berterusan sampai hari kiamat itu satu yang kedua air memancar dari jari-jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita waktu sampai di Hudaybiyah. Hudaybiyah ni tuan-tuan -tu -tu, hok pergi Mekah lah ni. Tepat orang pergi <coughs> niat umrah. Pasal ada ada hok pergi Mekah. Salah satu daripada tempat kita pergi niat umrah, lepas tu kita pergi minum susu uta. Nah, punya susu uta tu pasal jelek mata sikit dah. <laughs> ha, dekat baru teringat. Ha, susu uta dia kata sini. Hudaybiyah tu 1500 orang pergi ambil air telaga di Hudaybiyah kering. Nah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mukjizat dia air itu jadi banyak. Jadi banyak balik. Jadi ada kalanya nak cuma cara mukjizat Nabi ni dia kena ada ada orang panggil ada ada denok. Enggak apa dia kata. Orang kata kata denok ni mana ada umpan. Nabi kata siapa dia bawa air? Kalau tak, waktu tak ada air, Nabi kata, "Man indakum Siapa di kalangan kamu ada air bawa sini. Jadi sahabat-sahabat pun -sahabat, mari air. Sikitlah. Nabi kita letak jari dia dalam bekas, fuh, macam air baik keluar. Itulah air yang paling baik Atas dunia ni, air yang keluar daripada jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi karamat ini, kemuliaan ini hanya untuk sahabat yang ada pada ketika itu. Kita ni ada lagi? Tak ada. Hak ada laginya? Telaga Zamzam. -zam. InsyaAllah telaga zamzam tidak akan kering Sampai kiamat Cuma dia kering beberapa ketika Ketika berlaku jurhum Jahat sangat Duk curi bagai-bagai Kaabah Ada yang berzina dalam Kaabah Ketika itu kering telaga zamzam Bila zamzam timbul balik Ketika Nabi dekat dengan nak zahir, nak lahirnya Nabi SAW, Datuk di Abdul Muttalib mimpi, ni, tapak telaga zamzam, dia pergi korek, keluar air. Dia panggil irhasat. Irhasat ni maknanya uh, tanda nak lahirnya nabi akhir zaman. Pada ketika itu Allah Subhanahu taala beri uh, tanda gi cari telaga Zamzam zam zam, sebab inilah yang akan jadi minuman kita nak mandi nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dia panggil irhasat persiapan menyambut kedatangan nabi akhir zaman Sayyiduna wa Habibuna Muhammad bin Abdullah. Ah itu dia. Tak usah cari pak baik. Nak cari air air, air dari jari Nabi sudah tidak ada lagi. Ini ada orang pergi Marina Sari Dua ni duk cak korek telaga-telaga hok lama-lama. Kita kata telaga tu telagalah. Tapi Nabi tak suruh oh, sahabat-sahabat lepas pada ni cari telaga aku tidak. Yang Nabi suruh carinya apa yang ditinggalkan kepada taraf tukum aku tinggal kepada kamu dua perkara alkitab was sunnah. Yang ketiga uh, memperbanyakkan air dan makanan. Nah, ini tadi kita cerita dah. Di ya, antara makan yang banyaknya Waktu Nabi tengah gali parit Nabi kita gali parit hendak uh, Untuk maklumat tuan-tuan Dan -tuan, para jemaah yang ada kita ni Di muka surat, muka surat awal Muka surat satu Tapi anak tak saya baca Anak suruh tuan-tuan balik baca lepas ni Panggil anak beranak kupu Baca ha, ni. Uh, muka surat satu Fasal permulaan kalendar Islam di sini Imam Nawawi senaraikan. Tahun yang pertama apa benda berlaku Tahun yang kedua apa berlaku Tahun yang ketiga sama tahun yang ke sepuluh Apa yang boleh berlaku Cuma dia tak sebut tahun yang ke sebelas Masa tu anak tambah Abu Anah tambah Tahun yang ke sebelas Dua belah Rabiul Awal pada pagi Isnin Wafatun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tuan-tuan boleh tanda lah di, di tahun yang ke sepuluh Muka surat lima, muka surat tujuh Tulis itu Tahun yang ke sebelas Tulis itu Muka, surat 7, bukan muka surat tujuh Muka surat tujuh Tahun yang ke-11 Pada hari Isnin Pagi 12 Rabiul Awal Wafatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Itu fakta Kali kita boleh hafal lima muka surat ni Hebat kita dalam secara Islam ha, Orang okay, boleh tahu Tahun pertama apa dia? Apakah tahun yang pertama yang paling Yang paling besar sekali dalam secara dunia Islam Apa dia? Tengok muka surat dua tu Tahun yang pertama sekali Apakah peristiwa besar yang terjadi dalam dunia Islam ini kalau orang tanya kita nak jawab ke apa kau nak jawab tulis ni tak ada lagi tak tulis hijrah nama dia tahu hijrah yang pertama jadi peristiwa yang paling besar sekali yang berlaku pada tahun itu apa dia hijrah Al Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir bulan Safar Nabi kita mula hijrah dan Nabi kita masuk Madinah 12 Rabiul Awal. Maknanya hari Isnin ini hari Nabi. Dia hijrah dibangkitkan, dilahirkan semua nyari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi anak nak para jemaah muslimin dan muslimat hafa daripada muka surat 1 sampai muka surat 7, lepas tu kita periksa. Kena periksa. Nah, ke hafa saja tak jadi. Ha, nah, mana tak ada buku lagi ada lekat tak boleh ambil. Supaya ada nota sini. Kita tak tulis tulis. Nak tulis pun dia tak ada kita ni. Hmm. Bagi pada jemaah yang belum yang baru sampai cari buku. Baik, Uh, tahun yang ke-5 ketika berlaku peperangan ahzab. Tau peperangan ahzab, peperangan Pari ha, Cuma Khilaf Imam Nawawi kata sini ahzab berlaku pada tahun yang ke-4 tapi majoriti ulama sirah kata tahun yang ke-5. Jadi kita kita apa ni uras uh, apa ni ulas berdasarkan majoriti ulama. Waktu Nabi duduk kali parit tengah duduk kali Tiba-tiba sahabat ni kelaparan. Tak ada makanan. Allahu akbar. Orang mari jumpa Nabi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunjuk batu dia ikat batu perut lapar. Nabi buka perut dia, dua batu dah ikat. Maknanya bila perut ni kalau kita kosong gini, dia jadi berkeroncong kata dia gerak. Ikat tok batu tu nak suruh kemah, boleh buat kerja. Nabi kata sampai dua batu dia ikat. Jadi sahabat ni kata, hey, tak boleh jadi lagu ni. Rasulullah pun lapar juga ni. Rasulullah ada mahjizat, boleh jadi ya, tak makan. Berapa hari pun. Cuma Allah Ta'ala nak tunjuk kepada kita bahawa Nabi kita bekerja. Menjiwai, merasai keperitan. Bekerja dalam keadaan tak ada makanan seperti sahabat-sahabat lain merasai. Jadi seorang salah seorang daripada sahabat Nabi nama dia Jabir bin Abdullah. Kena tulis ha, lah, sarah ni. Nah. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu dia balik rumah dia dia balik rumah dia dia kata dia tanya isteri dia ada apa kat rumah rumah kita ada apa isteri kata ada anak kambing seekor ada anak kambing seekor lepas tu gapo lagi ada uh, gandum sikit mana sikit agak gandum untuk makan kepok kita boleh Jabir kata tak apa lah. dia apa sembelih sembelih anak kambing dia pun ambil gandum dia Buat apa ni Buat geruti Dia pun pergi jumpa Nabi Bisi Ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Uh, waktu rehat sikit lagi Rasulullah Saya nak bakar Dua tiga orang Nak jemput rumah saya Rumah dia Tepi bukit Jabal Silang Betul-betul hujung tempat gali pagi Pagi Nabi kita gali ni Para jemaah sekalian 2,700 meter 2700 meter dalam 6 hari gali dengan cok cangkul. Bukan ada broza, bukan ada sodok. Anak terlupa nak buat buku Madinah kita tu. Ha ni kena ada. Dalam buku sejarah Madinah yang anak tulis tu, kita tunjuk plan ataupun peta di mana parit tu bermula 2700 meter. Ujung dia dekat dengan kapung Bani Haram, dekat rumah Jabir tadi. Bila Jabir bisik dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bila saya sebut nama Nabi, kita selawat nak. Nah, cinta Nabi dengan berselawat. Uh, memang kita nak sebut nama, nak selawat banyak. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi Jabir bagi bagi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan Rasulullah jepuk di Rumah Dua tiga orang. Nabi buat terkejut. Ya masyarakat muslimin, eh semua hodok nyaku ni. Jabir ajak Ke di rumah dia. Ha gua nak ajak kita. Anak kambing sekolah tu weh Marino tak ada buah harga. Ha. Kalau pak kita dah, lagi tiga guni buah harga masuk tak? Allah buah belak nak cari kambing tak jumpa Maaf lah, ada berwarna buah harga tu minta maaf tak? Allah, kita pusing Ustaz ada makan kambing, tapi cari kambing tak jumpa, jumpa buah harga. Semua Seribu orang ada gali tu Deku cakut, seribu orang Anak kambing sekolah Jabir Minta izin dengan Nabi nak balik rumah dia lah Nak siap makan dia ni Nabi pesan dia Kalau dah masak, mu tuduh je makan Jangan usik, jangan jangan sentuh Sebab mu tak ada muajizat Hak ada muajizat yang Nabi SAW Bila dia balik rumah dia Dia pun cerita ke isteri dia Kau jabir Penak kita, pocak muka ni Sibu kan ni nah. Nabi panggil belakang semua tentera dijemput belakang mari. Kita ada kami sekoi Ha Pentingnya isteri salihah. Hak tak tahu orang panggil tidak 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 gopoh ni. Isteri ni ai kalau jumpa lagu ni memang orang panggil duhna. Dia tanya Jabir. Kalau rasa kalau muslimat lain cerit cukup pinggir tak mudah. Baso tak tip kecek. Oh, nyok kecek gapo lagu ni. Nah, isteri dia kata apa? Jabir Man yad'u anta walahu Siapa dia panggil? Rasulullah panggil ke? Mu panggil Kalau ni suara bunyi gedut dah ni <tip> nah, InsyaAllah lah Lepas tu lah kita bincang itu Imel kata musim sejuk ni Maghrib pendek Itu masa pendek Jadi imam-imam kena ada fiqhul imamah Dia kena rengkah yang maghrib Baca apa pendek Wal asli Nak apa lepas tu Zikir lepas mayat pun ambil hak asli ya. La ilah lallahu lallahu syarika lah Lepas tu astagfirullah tiga-tiga kali cukup lah Kalau lain-lain tu kita tangguh lupa isya nah, Baru Baru dia sikit Lebih-lebih lagi masjid tepi jalan ni Masjid, masjid pelancongnya ni Masjid orang berhenti ramai Tapi dia berhenti tengok orang yang ngajar dia lari juga rasa Tapi nah. tu ni Yang dia dengar lah Cerita jabir pun kesenai nak dapat Pakai nak kita ni Jabir balik rumah dia Nah semula Bila dia balik Cerita kepada isteri dia Radiyallahu anha istri salihah yang yang tenang dia kata Jabir man Nabi panggil kamu panggil dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggil aku bisik dengan dia Isteri dia jawab satu jawapan yang cukup mantap sa min qulubin mu'minatin daripada hati seorang muslimah seorang mukminah dia kata ya Jabir nahnu nu'minu bihi ma ja'a min sabil samawat kita beriman dengan Nabi SAW dengan Quran yang turun daripada tujuh langit tak kailah kita tak percaya dengan dia nak panggil benda-benda remeh temih macam ni perlu jabi Allahuakbar nah. jadi Nabi bila sesar daripada ni masuk Jabir bagi tahu Rasulullah datang dia kata tinggal tinggal puyuk menjaga koset kalau Jabir koset, makan dia tak naik Rasulullah buat dia dia idah masuk ambil bekah letak tentera masuk Puluh orang apa orang yang berkat muat rumah dia kecil masuk makan orang lain pula keluar makan makan keluar sampah habis tentera Makanan ni tak terusik Makanan ni macam tu juga jadi anda kata Jabir Makanmu, keluargamu, keluarga bui kejiran lo ni waktu kelaparan Allahu akbar radhiyallahu taala an jami' sahabah kita kata ini contoh mukjizat nabi sallallahu alaihi wasallam yang keempat makanan bertasbih jadi makanan itu tasbih yang kelima pokok kurma menangis. Kau nak dengar ke pokok kurma ni? Kau pada pada sebut-sebut gini ya. Eh? Eh? Kena cerita ni. Tak jadi tak lawah ni maksudnya. Kita nak nak lalu saja kau rasa tak puas hati ni. Tak kita ambil lah dua tiga cerita. Ha tak ada lagi sambung pula. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula buat masjid, masjid dia simple tuan-tuan. Tiada dia batu tamah. Atak dia pelepah taman Mudah Simple Jadi salah satu daripada tiang Ni Pokok taman yang dah kering batang taman kering ni Nabi kita duduk sandar situ Waktu khutbah Kalau kita kat macam mimbar dia lah Mimbar Nabi duduk sandar di situ Waktu dia tazkirah ke Nabi kita ceramah ke Nabi kita pergi di Pokok taman tadi Bila orang Islam makin ramai Hak belakang tak nampak tak nampak Nabi Dengar suara tapi tak nampak Mari seorang kontraktor Kontraktor ni wanita ha, Dia mahu ingat Dia ingat wanita zaman dulu Pandai beranak ya Tak juga Tajirah Dia ni ada tukar kayu Dia mari jumpa Nabi SAW Dia kata Yusullah Bolehkah kalau kita nak buat mimbar Mimbar Tiga tangga naik Supaya orang belakang nampak Semua sahabat ni nak tengok muka Nabi SAW tak ada orang yang tak tahan tengok. Muka Nabi, muka yang berkat, muka yang mulia. Tengok dia apa orang panggil apa ni? Turu rahmat. Nabi setuju. Setuju. Bila setuju, sesat sa mimba, ambil tak tepi, maka Nabi kali pertama naik mimba, dia tak duduk lagi dekat dekat batu Tama kering tadi. Nabi nak ceramah bunyi tangisan macam kanak-kanak menangis. Hmm, tiup. Dalam raudah. Sahabat-sahabat terkejut, eh budak mana ada Tak ada nampak orang. Kaya. Tangisan apa ni? Maka ketika itu, Nabi tengok, oh, dia kata, bata tamah kering itu menangis. Maka Rasulullah turun daripada mimbar, pergi gosok bata tamah, cakap dengan dia. Macam mana Nabi bercakap, Allah Ta'ala yang maha berkuasa. Masa bangsa itu, orang tak nampak laguan, nak cakap dengan pokok kayu ni. Tidak? Zaman kita ni Berasa pelik kalau pokok cakap Batu cakap Pelik Pelik apa Dalam poket ada belakang Bagai pekacik ha. Eh hop cakap dalam poket kita ni Batu ke besi kau Plastik kau tak ada, ada lidah dia Gigi Pada boleh cakap Pasih pula tu Nggak basah orang putih <tuh> pun boleh Jepo pun bunyi Tak Allah Ta'ala maha kaya dia nak tunjuk kepada kita benda-benda ajaib yang akan berlaku di akhir zaman esok. Semuanya Allah tayang tayar dah kepada kita. Kan inilah kata sebagai ulama semasa dia kata, lagi tinggi teknologi, lagi kuat hujah Allah Taala ke atas kita. Lagi tinggi teknologi, lagi kuat hujah ke atas kita. Dulu tu orang tu baca ayat Quran, Fama'i ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Wa man ya'mal misqala dzarratin syarra yarah. Buat baik Tuhan tunjuk, buat jahat Tuhan tunjuk. Lagu mana Tuhan nak tunjuk? Kita dok mikir juga. Eh, tak ada apa-apa mari kakak ni. Ni depan kita ada. Kan? Kamera. Lo ni Leni pula tak habis pakai kata orang. Sekak mari TikTok ni. Halah lah. Buat gapo pun nak TikTok semacam ni. Tengah makan apa TikTok. Nah, tengah gapo pun TikTok. Habis benda royak korek belaka sebab dia tak apa yakin dah melekat tanda. Tengah kita wah Tito Sudah doa dekat Kaabah Mata merah lagi Perangai ambil gambar siap Alhamdulillah Baru sudah menangis Depan Kaabah Mengapa dia kerja lagi Mekah nak tunjuk orang ni Kita menangis Kita istighfar Kita tawak kita dengan Allah Azza Wajalla. Maka Yang punuh hari ni Bukan, bukan alat ni Kita sendiri kita Memunahkan kita Jadi semua ni Alat-alat gadget Kamera-kamera Alat rakaman Berapa CCTV ni Allah Ta'ala nak suruh kita tergambar Di akhirat suatu Tuhan tayang balik Apa yang kita buat Mudah senang Sebagaimana senangnya kita hari ni Ada CCTV Ini ramai sahabat-sahabat kita pasal CCTV rumah Tapi boleh cek di telefon sini Tak? ai Ada kereta pelik masuk rumah kita tu Telefon kan tengok Kita tengok apa dia benda ha. dia, duduk jauh boleh kontrol Itu dipanggil, dipanggil benda-benda yang ajaib yang berlaku. Itu bukan mukjizatnya kata orang, timbul lah. bukan mukjizat ni karamat ke zaman moden hari ni. Maka bila Nabi SAW cakap dengan pokok tamar tadi ada riwayatlah dalam kitab sirah kata Nabi beri tawaran. Tawaran dua. Yang pertama aku doa kepada Allah Taala mu hidup semula. Buah balik, jadi muda balik. Yang kedua, pokok ni akan masuk dalam syurga esok. Di akhirat esok. Ah, Tuan-tuan dan puan-puan. Kita nak cari hok hok kali paling tua sini. Apa dia? Tak mengaku melaka di warga warga Kalau lah wager -wager Kalaulah kita diberi pilihan lo ni. Muda semula, rambut hok putih jadi hitam balik, gigi hok gonya comel semula. Ataupun Tuhan kata biar sakit ginilah, lah. Nah, biarnya tua gini tapi mati boleh masuk syurga. Agak-agak kita nak pilih hok mana? Muda semula ke masuk syurga? Eh? Rasa nak mudah mula Kita ah, Mana kita sama cerdik dengan pokok tamar ni Alhamdulillah Takut ada orang sini kata Biarlah tak di surga lagi puas Aku uh, muda dulu lah tak ah, Kita nak tengok 30 tahun lagi Buka puas kerja di Malaysia ni Tak salah Kali hidup mati juga Jadi itu dipanggil cerita mu'jizat Mari kita pergi lagi Yang seterusnya batu mengucap salah Jadi panjang Ulama-ulama sirah bila sampai ke cerita pokok tamar Dia kata bakar apa ni Khashabun Menangisnya sebatang pokok yang kering Yang tak ada akal Kerana cinta rindu kepada Nabi SAW Bagaimana dengan kita Menangis tak ada Apabila kita tak nak buat apa yang diajar oleh Nabi SAW Nangis atau tidak Kau tak ada, tak ada titik air mata Sedar-sedar Mereka berbeda tak <tuh> ada Mereka tak malam ni Berasa menyesal atau tak menyesal Eh, malah esok ada pula. Tu dia ada jawab. Nah. Sahabat-sahabat. Biarlah. Dah kita ambil putus nak sarah kita sarah. Tak habis kita macam macam pula pani. Nah, eh. Nah, pula dia tak habis kalau dia. Tapi biar boleh faedah. Jadi para sahabat radhiyallahu anhum bila dia jumpa sunnah Nabi sekali dia tak ketinggal. Satu masa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma Ibnu Umar ni sahabat yang suka ikut jejak Nabi. Hak sunnah ibadat memang dia akan buat. Hak sunnah hak amalan biasa Nabi buat dia buat juga. Contohnya bila Nabi nak pergi di Mekah, dia lalu sini pokok ni. Orang okay, zaman dulu tak ada tandas, RNA dia buah pokok ya. Pakai buah air situ. Dia akan berhenti. Dia berhenti apa ni unta dia bererti dia pergi buat air situ. Orang tanya kenapa? Dia kata sebab situ tempat nabi buat air aku gina, nak pergi buat air situ. Itu bukan sunnah Nabi aja buat air hak nabi kata nak pergi buat air masuk kaki kiri. Nah. Duduk baik-baik, jangan terpecik kepada kita itu sunnah Sudah sudah keluar tanda baca doa. Ibn Umar ni nak ceritanya seorang yang sangat peka dengan semua perlakuan nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari dia pergi semaya jenazah Sudah maya dia dia balik Dia tak tunggu ikut ke kubur Orang mari bagi tahu Ya ya bin Umar Khasir tak Merugi sebutir bukit Dia kata Lima dah kenapa Dia kata sebab aku dengar Rasulullah SAW bersabda Man salla salatal janazah falahu qirat Siapa dia salat jenazah dia boleh satu bukit Ada riwayat kata Nabi kita ukur bukit ni dengan Jabali Uhud di Madinah Bukit Uhud ni kecil ke besar? Siapa dia kaji naik bukit Uhud? Angkat tangan nak tengok Naik dah bukit Uhud Gila muka Hak naiknya Dia tak naik bukit Uhud Dia naik bukit depan tu Dia panggil Jabal Rumah Tempat orang mana? Hak tu yang naiknya Bukit Uhud tak ada orang naik Rasa-rasanya Abu Anah yang naik. Ah ha, gitu. Naik atas nuh pocok nuh. Eh main-main. lama tame lame, lame sehat wala abiah lah. Lah ni kalau hajat naik pusu tak <tuh>. gap Baik. Tapi lo ni ada naik bro. Lo Lah ni kajian Saudi tengah dua. Katanya tempat Nabi sembunyi di Gua Sur tu dia tengah tengah buat keboka ha, kalau tu laku lah Masalah laku terlaku tapi nak masuk lagi gua lagu mana? Dah ramai-ramai naik. Ah ha, mai sejahtera juga nak masuk rawdah lah ni kena kena daftar ke dia panggil dulu dia panggil eh, Tamarna lo ni apa nama pula ni nusuk ha, dia panggil nusuk bukan main nusuk nusuk maknanya nak pergi ibadat nak pergi rawdah kena daftar nak pergi ziarah makam nabi nak pergi tawaf macam-macam ya itu peraturan Ibnu Umar radhiyallahu anhu bila dia dengar saat ni dia kata siapa dia solat jenazah boleh satu qira satu bukit siapa dia ikut jenazah ke kubur satu bukit lagi dia pun terkejut. Astagfirullahalazim. Dia pun at pembantu dia suruh pergi tanya isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu Mungkin tanya isteri Nabi betul ke cerita ni? Sungguh ke cerita ni? Kata di rawi dia kisah dia kata apa jadi dengan Ibnu Umar? Gelisah resah dia. Waktu uh, sahabat dia ni pembantu dia pergi tanya isteri Nabi tu dia duduk di duk pegang anak batu dulu masjid tak ada kapal, ada batu, pasir. Dia duduk pergi pasir, duduk ramah pasir, macam orang gelisah, resah. Sahabat dia mari, ya Ibn Umar. Soheh. Sadaqah, benar apa yang disebut oleh sahabat tadi. Siapa dia pergi kubur, dia boleh satu bukit lagi. Ibnu Umar pegang anak batu tadi dia dia capok anak batu laqad fatatna qararit dikata rugi banyak dah apa bukit dah kita rugi mulai hari ni tak ada dah lepas solat jenazah kita pergi ke kubur itu gaya sahabat apabila jumpa sunnah nabi solat dia tak akan tinggal jadi kanalah kata di para ulama Madinah dia kata kalau lah batang tamar yang kering rindu siapa begitu nak menangis-nangis nak kerana nak duduk dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana dengan kita menangis ke tidak apabila terlepasnya sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam baiklah kita pergi pula batu mengucap salam batu ucap salam nabi lalu dia dia bersalam assalamualaikum batu bersalam ke nabi sallallahu alaihi wasallam yang yang ke berapa dah letak nombor dia lah. dia buat titik kaki kambing beracun berkata-kata Nah ni kita cerita dah dalam tafsir eh, tafsir dua hari lepas. Ketika kita tafsir surah Baqarah kejahatan puak-puak Yahudi ni, Yahudi di Khaibar siapa peringkat bila Nabi kita tawan Khaibar dia pura-pura baik dia letak racun di di pohon kambing. Nabi kita ni dia suka makan betih. Betih hodepai tu dia panggil katif. Bahawa kambing tu. Oh tu sedap kali. Kita kalau makan kambing cari situ Lalu ni masalah kambing Proza ni mana Jumpa dia kerap pelakor dah Dia cerita alu aluh-aluh rugi Jangan kerap situ Hak Nabi suka-suka Jadi Yahudi letak kacau Nabi panggil dia Eh Ya Ahmad Syarul Yahud Mumpul kacau di kambing Ya Dia ngaku ha, Itu di antara Jahat-jahat Tapi Tidak Tidak orang panggil Tidak beli Ngaku terus. Ya, kita boleh Mana agak kita kalau orang ngaku. Kita ni baik tak ngaku pula tak? Kalau bersalah secara mana pergi mahkamah, mengaku tidak bersalah. itu bahasa loya. Dia mengaku tapi mengaku tidak bersalah. Pelik. Tak ngaku lalu, tak ada. Patut dia kata dia tak mengaku, tak. Dia kata mengaku tidak bersalah. Yahudi mengaku dia buku beracun. Nabi tanya dia, kenapa? Kenapa beracun? Dia kata, kalau kamu Nabi Kamu Nabi Mu tak akan kesan dengan racun Sebab dia tahu Yahudi ni Kenapa dia dilaknak sampai ke hari kiamat Sebab dia tahu Dia lawan nah, Ini bahaya Yahudi Allah Ta'ala sebut dalam Quran Al-Maghdubi Alayhim Al-Maghdubi Alayhim Orang yang tahu Putar belik tak mau ikut yang kebenaran Maka orang ini dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Nasara lain perangai dia Nasara dia punya perangai Al-Dhalin Sesat Sebab Nasara ni dia Dia suka mereka mereka ibadat yang Tuhan tak ajar Itu lain Dua, dua mazhab yang berbeza Kita Perikut Nabi SAW ni kita duduk tengah Jangan masuk puak-puak ni Jangan pergi ke puak ni Kita ikut Dia panggil itibar, Ikut Nabi SAW Maka Nabi tanya dia Kenapa membuat gini Dia kata kalau mu Nabi Mu tak akan terkesan dengan racun ni Sebab Kambing ni akan bercakap Beritahu ada racun Ataupun malaikat datang Bawa wahyu Beritahu kepada Nabi SAW Jangan makan ada racun Tapi Nabi dah terlai dah Apa ni Dah makan benda tu Racun tu memang, memang Masuk dalam mulut dia Tapi tidak terkesan masa tu ada sahabat sahabat al-Barak lupa nama al-Barak siapa dia makan, mati. Nah, sebab tu Nabi ambil tindakan dia kat atas Yahudi Khaybar sebab mati sahabat ini. Dengan sebab dengan sebab makan racun. Nabi kehat balik. Dia kata kalau mu bukan Nabi, selesalah kami dengan mu. Mati, tak ada apa. Relax. Ha. Pandai kat Yahudi. Tapi cerita Yahudi sekat tu dulu. Yang pentingnya kaki kami beracun berkata-kata yang kesetujuannya pokok yang berjalan ke arah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pokok berjalan ni ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk dengan jin. Tuan-tuan kalau pergi Mekah dia panggil Masjid Jin. Siapa dia raja kita pergi tengok Masjid Jin Mekah. Pergi tengok dah Masjid Jin. Kau tak, tak tahu mana. Ha kena gay. Siapa nak gay boleh dua ni. Insya-Allah kita buat satu paket khas tajuk dia Umrah di Jaksirah. Anak buat pakej ni panjang 2 minggu. Pasal kita nak buat demo ni jalan lagi tengok tempat-tempat hot -tempat pelat yang ada dalam buku Mekah yang saya tulis tu. Bukan semua tempat boleh gigilah tapi setakat mana yang sempat masa. Ha gitu pergi. Nabi duduk jumpa dengan jin. Jin minta nak tengok bukti. Jin minta nak tengok bukti. Maka pokok tu mari. Ha tengok ni pokok ni. Pokok berjalan ke arah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu Nabi ni Muhammad Rasulullah. tu dia balik mula pokok. Jadi ni masjid jin Mekah, depan dia tu dia panggil Masjid Syajarah. Cerita pokoklah. E, berkumpulnya dua pokok yang berjauhan lalu kembali semula ke tempat asalnya. Kata hok ni ni pokok dia jauh tapi bila kita nak buang air dia nak nak tepat telindung, jadi pokok pergi dekat. Buat tu. Nah, e, gitu. Kambing yang sudah tidak mengeluarkan susu mengeluarkan air susu kembali. Bila ni? Ini cerita umum ma'bad. Kan Nabi kita nak pergi hijrah tu. Dia lalu dekat khaymah umum ma'bad. Dia kata ada makan eh. Umum ma'bad kata makan apa? kambing ambil kering. Kuh kekek. Oh kelata kata. Kuh kering. Kuh kekek tak. Nabi gosok. Gosok su, apa ni susu kambing tu. Eee, jadi bekak. Keluar susu. Nah, itu dipanggil panggil Sallallahu Nabi SAW mengembalikan mata Qatadah bin Nu'man yang tercabut dalam peperangan Uhud. Oh. Jadi banyak ni. Sahabat-sahabat dalam perang Uhud ada cabut mata, ada hak tangan kena kena pedang. Semua tu Nabi ubati pada masa tu ya. Jadi Nu'man kata mata dia cabut, terkoleh mata dia keluar. Jadi sahabat-sahabat kata kita buat, eh jangan. Pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi kita tolak balik mata dia masuk semula mata Nu'man kata apa, Qatadah kata apa ma'adri ayyuhuma inqalak aku tak tahu mata orang mana, so cabut tadi maknanya tak, tak ada kes cabut dia punya lasik tu lo ni ada satu ilmu nama dia lasik tahu lasik lasik ni dia pergi tukar tuapuk mata tu dengan alat dia tu maha kalau di Malaysia ni dekat 10000 ribu harga lasik Allah Taala bui ke lesik nabi ni bijak lagi. Nok mai kata tu ni kata dah kata aku tak tahu mata hok mana hok hok tercabut sebab cerah dua-dua. Allahu akbar. Ha nah, ni. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menuduh meludah kepada mata Sayyidina Ali yang sedang sakit dan disembuh saat itu juga. Pada masa nak pergi ke Khaibar, nak pergi perang Khaibar. Nabi kata, "Esok Aku akan serahkan bendera tentera ni kepada orang yang disayangi oleh Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Sahabat-sahabat besar ni kata malam tu tak tidur kita. Pakat nak dapat bendera Nabi. Bukan berebut. Sebab kelebihan tadi. Nabi kata aku akan serahkan bendera nak buka Khaibar ni kepada seorang lelaki-lelaki yang disayangi oleh Allah Azza wa Jalla dan Rasul. Siapa dia tak sahih? Anugerah yang begini besar Bukan kata naik pakat ketua Turuh tentera ke berega jenera ke apa-apa Nak disayangi oleh Allah ha. Kata sahabat malam tu lah Aku duduk mikir nak ke Nak ke bendera tu Pagi esok Nabi panggil Aina Ali Mana Ali ha. Rupanya bendera ni akan diserah ke Ali Ali yang dipilih oleh Allah Untuk dapat bendera Jadi orang kata Ali ada tapi dia sakit mata dia tak boleh mari dekat Dia orang sakit mata Dia orang tak dekat juga. Nabi kata tak tiup. Bila Ali mari Nabi kata tiup Sia mata Ambil bendera Allahu Akbar Itu cerita Sayyidina Ali uh, Baginda Nabi SAW juga pernah mengusak kaki Abdullah ibnu Atiq Dan ianya sembuh dengan segera Itu dalam peperangan-peperangan Sahabat-sahabat sakit semuanya Jadi Allah Taala beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh penyembuh penyakit makan yang sedikit jadi banyak air sikit air keluar daripada jari Nabi sallallahu alaihi wasallam itu semua fi zimmati tarikh telah menjadi kenangan dalam sejarah tapi mukjizat yang kekal apa dia Al-Quran Al-Karim Tengok dalam kitab kata Muka surat 59 Baginda Nabi SAW pernah memberitahu Tentang tempat tumpasnya matinya kaum musyrikin ketika perang Badar. Waktu perang Badar, Nabi duduk atur tentera. Orang yang duduk sini, orang yang duduk kanan, orang di belah kiri, orang yang duduk tengah, orang di belakang, dia panggil susunan tentera. Kemudian Nabi tunjuk, "Hadza masra'u fulan." Nabi kata, "Sini tempat Abu Jahal mati." Sini tempat fulan mati. Dia tunjuk tempat. Allah Taala bagi peta lokasi. Lo ni orang panggil Google Map apa dia? Ha. Siap. Nabi ada dah masa tu boleh kau kan tengok. Seret. nah, sini Abu Jahat. Sini orang ni, sini orang ni mati. Eh, lokasi. Ha boleh nah, location. ada siap. siap. Allahu akbar. Ah, itu katanya. Semua tangis sains teknologi hak berlaku hari ni sudah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi orang tak terima zaman tu. Masa tu lah bila Nabi Isra Mikraj the apa ni Abu Jahat keju. Eh, mana ada orang pergi satu malam Baitul Maqdis. Zaman kita dulu orang ada jet. Logi. Ha. Nah kita naik ke batu daripada Jeddah ke aman Amman di di negeri Jordan dua je Enggak dua je empat kali pergi Palestin boleh. Allah kita doakanlah. Hari ini tuan-tuan kena tengok video, tengok berita apa yang dibuat oleh Yahudi di sahabat-sahabat kita di di Palestin. Kita doakan Allah taala bagi bantuan kepada sahabat kita di Palestin dan Allah taala jatuhkan hukuman dia, azab dia kepada Yahudi yang jahat, al-ghasibin wa zalimin Ya Rabbal Alamin Dan Kalau boleh dalam kunut subuh kita tu Masuk kunut nazilah Masuk. Inilah ini masa dia Pada itulah kita kadang-kadang Kita tak cakna Waktu orang yang duduk kena seksa, kena azab Kita doa orang kita yang tak ingat Kau ke kawan-kawan, kena masuk Kunut nazilah ni orang baca ketika ada berlakunya Berlakunya musibah, sekarang ni musibah teruk Di di Palestin. Mana Nabi tunjuk tempat-tempat mati Ternyata Tengok ni Ternyata mereka tidak terlepas dari tempat tumpah mereka tersebut. Baginda sallallahu alaihi wasallam dia akan membunuh Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf ni seorang nama kita beri sekat Ubay lah. Pasal Ubay ni panjang cerita. Kau tak sedengar lah? Eh? No. Takut dia kata nak klik eh? Ubay bin Khalaf ni seorang panglima kuris yang sangat jahat. Hak lain jahat dah, tapi dia ni jahat, jahat lagi. Masa duk Mekah lagi, dia cabar Nabi. Bila Nabi lalu dekat rumah dia, dia duk gosok kuda dia. Ya Muhammad, saufa aqtuluk. dia cabar. Dia kata Muhammad, hati-hati aku akan bunuhmu. Eh Nabi ni orang baik. Kita ni baik setara mana kita, Setakat mana kita sabar Tapi kalau orang cabar Lawa kita tak lawa Lawa Memang kata kata kuru oh, dalam kasut oh, Tapi ada cocon dua kalinya kekoh kaki Nah, kalau, kalau kita retak tu dia tu dia nyok-nyok gitu lopak gitu dah tapi kalau acak-acak gitu kena juga dia pun oh. sabar nabi orang sabar tapi oleh Ubay bin Khalah ni jahab doa duduk cabar nabi aqtuluka aqtuluka nabi kata la bal ana aktuluka, aku bunuh ha sudah Kuris ni Apa-apa yang Nabi cabar Masuk dalam kepala dia Dia caya. Tapi Allahu Akbar Allah Ta'ala tutup hati dia nak beriman Tutup hati nak beriman Dalam peperangan Uhud Jahat sangat dia ni Dia duk cari ruang Sebab dalam peperangan Uhud Tuan-tuan kena ingat Salah satu daripada peperangan Yang Nabi terdedah pada musuh Nabi terdedah pada musuh Sebab apa? Sebab sahabat-sahabat yang dilantik Duduk di atas jabar rumah Bukit kecil daripada Uhud tu Nabi kata 50 orang Diketua oleh Abdullah bin Jubir Nabi kata La tabruhu hazal maka Mu jangan tinggal bukit ini Walau apa terjadi Kalau mu tengok Buru tu makan bawah Mana mati habis lah orang okay, bawah ni Dengar buru duduk-duduk makan nah, Mu jangan turun Tegas arahan Tapi apa boleh buat Pusingan pertama pagi Ramah oleh kapi Mati bawah ni Pedai-pedai dia tak salut mah Bersinah malik Nisuluh lima Matahari Ada yang terpedaya Ay, Kita terus sekejap ya Ambil pedang naik balik ya. Ketua dia kata La tabrahu Jangan tinggal Jangan tinggal Mereka tinggal juga Khalid bin Walid serang masuk daripada belakang Pecah tentera Maka Nabi kita terdedah pada musuh Ketika itulah Ubay bin Khalaf ni Kekai masuk nak bunuh Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Kata sahabat aku tak tahu Masa mana Nabi pegang pedang Dia cocok Ubay ni terkena di tengkuk. Kena sini luka Ubay balik kepada puak-puak geng-geng dia. Dia kata mati dah aku, mati dah aku. Mati dah. Sahabat dia kata mati apa? Baru conih gini mati dah. Mati dia kata. Sebab Muhammad dah kita tahu dah aku dia nak bunuh aku. Nah, tengok ini ini dia panggil bagaimana percayanya dia kepada janji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kita sebut dalam hadis lain Nabi kata, siapa dia jaga solat Siapa dia jaga solat Bagi dia nurun, cahaya Wahudan Allah Ta'ala bagi petunjuk, bagi cahaya Bagi rahmat, bagi orang jaga solat Tapi siapa dia Lam yuhafiz alaiha Siapa dia tak jaga solat Dia akan dibangkit akhir-akhir esok bersama dengan Qarun, bersama dengan Fir'aun Qarun Dan Ubay bin Khalaf Tanda, Ubay ni ketua Bagi orang yang tak semaya kita kena ambil cerita-cerita ni Kena bawa cerita kepada anak-anak cucu kita Jangan tak semaya Di akhirat esok bangun sekali dengan Fir'aun Sekali dengan Ubay bin Khalaf Tuan-tuan tanda Dalam secara dunia Islam ni Kalau orang tuduh kata Islam apa ini, Tersebar dengan pedang Nabi kita, dakwah Nabi kita Dengan menumpahkan darah Kita kata lak Sebab itulah nak minta ustaz-ustaz kita Buka kitab sirah Ulama sirah kata Peperangan di zaman Nabi berlaku 65 kali dalam masa 10 tahun Peperangan jadi ke saraya, saraya ke Kita jamak sekali 65 kali Maknanya dalam setahun ada 9 kali peperangan Banyak ke sikit Tahun pertama tak lagi Peperangan jihad ni bermula tahun yang kedua Maknanya 7 kali setahun Dalam masa 7 kali setahun Dalam masa 9 tahun Nabi duduk berada di Madinah Tuan-tuan cuba campur berapa orang saja yang mati dalam peperangan dengan Nabi Quraisy. Quraisy ke siapa dia? Berapa orang? Dalam perang Badar 70 orang. Dalam perang Uhud berapa, berapa berapa belah orang Dalam perang Khandaq berapa orang? Cuba total tengok. Kemudian para per lain. Eh hey, Boleh jadi dalam 100 lebih ya, dua orang. Begitu ya. 10 tahun peperangan 100 lebih ya. Sekali kita nak sebut nama negara macam marah demo lo ni tak boleh main Amerika ke siapa dia negara-negara besar sekali dia pergi bom tempat orang Islam berapa ribu orang mati hey, eh, dia kata Islam ni keganas Islam teroris lo ni siapa teroris ha, kita jangan mudah percaya kita umat Islam ni kena peka dengan isu-isu yang dimain oleh orang, -orang barat dimain oleh orang putih dia kata kita ni tak ada rahmah dia tu rahmat, rahmatnya hati-hati tuan-tuan dengan perangkat-perangkat syaitan jadi kita nak sebut juga nama Ubay bin Khalaf ni supaya tuan-tuan kenal. Ikon jahat dalam dunia ni Ubay bin Khalaf. Firaun umat ni siapa dia? Firaun bagi umat umat Muhammad ni. Ada riwayat kita sirah kata Abu Jahal dianggap sebagai Firaun hazil umat. Abu Jahal Firaun umat. Ni. Apa telah kita kata bila kita kata Firaun ni satu watak. Watak ikon kepada mana-mana pemimpin yang zalim yang rakus yang jahat maka itu spesies fir'aun tak kira lah siapa-siapa atas dunia ni jangan nak tunjuk orang itu tunjuk orang ni masalah orang ni bila kita kata dia, dia tunjuk orang itu tunjuk orang ni lepas tu dia balas bawah sebab kita kuliah kelah online tu lah dia balas sama-sama dia, dia orang ni kata orang ni kata orang ni kita kata dengar orang mengajar jangan duduk balas situ eh hey, ada juga jenis mengaji tak apa, dia panggil aku ni balas tengah orang duduk mengajar ada. kalau masjid tak pok duduk buah belakang waktu orang kuliah ada dalam online pun ada juga oh, jenis topuk masa ni. Eh? Dalam kau main apa duduk kuliah dengan dengan kuliah sudah. Eh, kata pindah dah kita ni. Tak habis mukjizat ni. Baiklah. Baginda sallallahu alaihi wasallam memberitahu ha bahawa satu golongan umat akan berperang di lautan. Mana Nabi kata umat aku ini akan naik laut. Gipera di laut orang Arab ni gagah dia pergi di laut ni Mungkin dia bermain pada pasir tapi nabi kata ada ada sabajahazihil ummah sekumpulan daripada umat aku ni akan pergi di lautan ketika nabi cerita tu seorang sahabat nama dia ummu haram binti milhan dia doa dia kata ya sallallahu an aku mahum rasulullah tolong doakan saya ada di atas dalam tentera yang nak pergi di lautan maka nabi kita doa dan ternyata peristiwa itu berlaku jadi sungguh ke Ummu Haran Ummu binti Milhan Dia berani nak pergi Allahu Akbar Baginda Nabi SAW tengok dalam kitab Baginda Nabi SAW memberitahu bahawa Umat baginda akan menakluki bumi Dari timur hingga ke barat Seperti yang telah dilihat kepada Nabi SAW Nabi SAW kata umat aku ni Akan pergi daripada timur ke barat Jadi kita kata kemuncak Pemerintahan negara Islam ni Di bawah kerajaan Osmaniyah Raja Uthman ya Sampai ke Balkan Sampai ke apa nama ni Andalus Eh berapa kata tahu Andalusia Di bawah komunitas Islam Le ni jangan pergi tengok Masjid jadi gereja Allahu Akbar Pada masa tu Pakai orang Islam Orang kape pun Ikut budaya kita Pasal tu lah kata Kata di Ibnu Khaldun ke siapa Ahli fikir dia kata Anas ala dini mulukihim Manusia ni ikut agama Gaya hidup pemimpin Manusia Raja duduk Oleh kerana negara itu dipimpin oleh orang Islam Anak orang kapir pun berpakaian macam pakaian orang Islam Sebab dia malu Dia rasa bangga Goh, Kita lo ni Oleh kerana negara dipimpin oleh barat nah, Walaupun negara kita ni panah ceh eh, Tak mudah juga Pakai lagi koci hendak lagi tengah hari boleh Keboh kita nak main koci hendak lagi ni Malah apa pegawai-pegawai tu nak pegawai duduk tak apalah kau cihendak ni hodok main tepi jalan nak kau <laughs> cihendak nak kau kan kena jenis kak macam ni jadi yang ini katnya sini pak sini. Itu budaya. Nabi Nabi kata sabar jahat Allah. Umat ini akan berlaku. Hmm. Allahu Akbar. Menalu bumi timur yang barat telah pada baginda. Perbendaharaan kisra juga akan dibelanjakan oleh umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa dia kisra? Raja Rum. Gapa cerita dia? Apa ni? Kita boleh disekat tu Pasal sebut dah ni Ingat nak ambil lah baru tapi Hak ujung tu sedap lagi Kita tunggu sesi yang akan datang insyaAllah Tapi hak isra ni kena banyak lah Ingat tak waktu Nabi kita Berjalan nak pergi hijrah Nabi kita hijrah Siapa dia sekali dengan Nabi Sayyidina Abu Bakar Am Amir bin Puhairah Pembantu Abu Bakar Dan Abdullah bin Urayqid. Dia panggil Abdullah bin Urayaqid Khiri-khiri Keris ni pakar bagi jalan. Dia sendiri tu GPS. Nyari jalan ni. Wish dah sampai lah ni. Dia kena belakang jalan nak pergi. Mari kok jalan malam. Tapi dia bukan Islam. Non Muslim. Jadi ada orang kata. Dah Nabi pun guna juga non Muslim tu. Bergabung juga. Ha, sedap juga ujah dia tu. dia panggil bergabung. Hei. Pakata juga. Kita kata. Mereka Nabi tiga orang Rasulullah Abu Bakar Amir bin Fahairah Amrullah bin Rakib Soalnya dia kan. Ya. Lepas tu tak ada rekod. Amrullah bin Rakib ni pernah tipu orang tak ada. Dia walaupun dia bukan Islam tapi dia tidak bukan penipu, bukan kaki kelentong, bukan apa dah. Maka Nabi kita guna dia. Dalam perjalanan Nabi kita dikejar oleh seorang penglima Quraisy nama dia Surakah bin Malik bin Ju'asyum. Ingat nama Surakah? Ha, kena ingat. Dia kejar dekat dengan nak jumpa Nabi, kaki kuda dia zup masuk dalam tanah. Heish Pelik ni Aku duduk main sokmo kot ni Bukan ada lorong Bukan ada lubang Macam kita ke Driver taksi driver bah Dia tahu belakang kau jalan ni Mana lubang Mana JPJ Mana Speed track Dia tahu belakang tak Tapi ya, Macam gitu lah mana. Suruh Eh pelik ni Dia pun akak Akak kuda dia Biasanya orang Orang kurih ni Dia cahaya ke Tilik nasi Dia ambil panah dia Dia campur Mana kalau jatuh gini Tak boleh Jatuh gini Kena pergi mana panah dia jatuh melentang. Tak molek ni, tapi aku nak nak kejar juga sekali lagi. Nak pergi jumpa dengan Muhammad ni. Dia nampak Nabi, nampak. Dia putuk sekali lagi, sampai dekat dengan Nabi, sep, dulu kali yang kedua. Dia kata, "Ya Muhammad, haluma." Muhammad, berhenti. Eh Abu Bakar kata Rasulullah, musuh tu. Dia nak igat kita, nak tangkap kita ni. Tapi Nabi ni, farasah dia tinggi. Nabi kata dia dia tak leh pergi dah no, tu. Kuda dia jeluh dengan no, kaki tu. No. Nak no, ajak apa? Nabi berhenti sallallahu alaihi wasallam. tu dalam, dalam sifat Nabi tu syaja'. Allah tu Nabi berani. Bila berhenti dia mari cakap dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata ya Suraqah. Apa perasaan kamu? Kalau kami pakaikan kepada kamu gelang yang dipakai oleh Kisra. Tengok Nabi punya confident, mu apa perasaanmu kalau aku pakai kamu ni gelang yang dipakai oleh Kisra Surah kata Kisra Anusharwan mana gajor gajor Parsi Nabi kata enam takut Kisrah pocik-pocik Kisrah ada buah roti dia nak pastikan Kisra Anusharwan, balak kejut surah lo ni dia kena kejar ni keluar daripada Mekah sembunyi hey, janji nak ambil rum nak ambil Parsi Surah keluar surah minta tolong tulis bahawa dia ni surah bin Malik mendapat keamanan daripada Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Allah. Dia kejar Nabi, dia minta aman daripada Nabi. Katanya surat tu duk dalam poket dia sentiasa. Dia pergi mana pun surat ada semua. Surat surat apa ni jaminnya aman. Nabi wafat Parsi tak jatuh. Zaman Sayyidina Abu Bakar tidak ada peperangan sebab Abu Bakar duk sibuk dengan dengan golongan murtad dan menyusun negara baru. Yalah, ambil tempat Nabi Bukan kecil, bukan benda senang Mari saya nak zaman Sayyidina Umar Ruk, Parsi jatuh Bila sapa bagai-bagai Parsi di, di Madinah Nabi kata, Umar kata Aina surakah Di mana surakah Allahu Akbar, tuan-tuan bayangkan surakah bin Malik Kejar Nabi Dijanji oleh Rasulullah SAW Hari ini dia menerima janji Nabi SAW Bahawa dia akan pakai gelang yang dipakai oleh Kisra Anusarwan Umar panggil semua sahabat menangis Tengok kemenangan Islam di depan mata dia Allahu Akbar Itulah para sahabat Kalau kita bincang tentang mu'jizat Nabi Walaupun mu'jizat itu telah berakhir Ruh sirah Ini dalam bahasa kita dia panggil fiqh sirah Baca cerita saja tuan-tuan tak terasa ke apa tapi bila kita masuk pada fiqh sirah Baru kita tahu sir Islam ini mesti ada keyakinan Mesti ada pendokong Mesti ada orang yang membela Maka kita nak bela apa sekarang Kita nak bela yang kita nak sekarang ni Membela sunnah Nabi Ajaran Nabi SAW Itulah tanggungjawab kita Mudah-mudahan sedikit uh, perkongsian ini Oleh kerana tajuk ni menarik InsyaAllah kita kekal kita Inilah kita akan baca dalam sini akan datang Tak boleh pindah majlis lahirah Kena majlis ni juga tak Pasal kita pindah ni Semalam tajuk lain di majlis lain pasal uh, kita nak perhabis kita. Hari itu kita daripada pukul 9 pagi sampai Zuhur dah tak habis-habis. Jadi hari ini kita nak pelomak tak habis juga. Kita sambung. Insya-Allah subhanakallahumma wa bihamdika an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.